kita mulakan majlis kita pada malam ini dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, selamat datang ke majlis ilmu kita, perkongsian asas bahasa Al-Quran dan tadabbur Al-Quran. InsyaAllah melalui usaha kita yang sedikit ini, kita harap kecintaan kita terhadap Al-Quran dapat kita semarakkan, dan komitmen kita untuk berpegang kepada Al-Quran dan As-Sunnah dalam kehidupan ini juga kita dapat tingkatkan dari masa ke semasa, insyaAllah. Sidang jemaah muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, perkongsian dengan saya untuk kita memperkukuhkan asas bahasa Al-Quran dan juga kita nak tadabbur, itu ambil pelajaran daripada Al-Quran. Kita ulangkan lagi apa yang telah kita pelajari dahulu, iaitu peringatan Allah SWT daripada surah Al-Qamar yang mengingatkan kita bahawa Al-Quran ini mudah untuk diambil ingatan. Firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, walaqad yassarnal Qur'ana lidzikr fahal min muddakir. Shadaqallahul azim. Walaqad yassarnal Qur'ana, dan sesungguhnya telah memudahkan oleh kami akan Al-Quran itu, lidzikri, bagi peringatan, fahal min muddakir, fa maka hal adakah, min daripada muddakirin, orang ambil pelajaran. Allah Ta'ala mengingatkan kita bukan sekali tapi 4 kali dalam surah Al-Qamar, ayat yang sama bunyinya, iaitu ayat yang ke-17, ayat yang ke-22, ayat yang ke-32 dan ayat yang ke-40, bahawa Al-Quran telah pun Allah mudahkan untuk kita ambil peringatan dan ambil pelajaran. Dan Allah tanya, fahal min muddakir, maka adakah tidak? Adakah? Apakah daripada orang-orang yang mengambil pelajaran? Ada tidak orang yang nak ambil pelajaran? Ya, bala, bahkan ya Allah, kamilah yang nak berusaha untuk mengambil pelajaran, ambil ingatan daripada Al-Quran ini. Jemaah sekalian, kesempatan yang terdahulu juga pernah kita ikuti bersama peringatan Allah daripada surah Muhammad. Itu surah yang ke-47, ayat yang ke-24. Ya, Allah Ta'ala tanya kita, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Afala, itu apakah, fa maka, la tiada, yatadabbaruna, mereka ambil pelajaran, mereka tadabbur, mereka ambil ingatan, Al-Quran itu, am ala qulubin aqfaluha, am atau ala qulubin, ala atas qulubin, jantung qalbi, hati nurani, akal fikiran, aqfaluha, aqfalu, tutupan, hanya. Ini pertanyaan Allah tanya. Maka apakah tiada mereka ambil pelajaran akan Al-Quran itu, atau mereka tak ambil pelajaran, tak ambil ingatan, tidak tadabbur Al-Quran kerana atas qulub mereka. Qulub ini jantung kalbu, akal fikiran, hati nurani, ataupun bahasa kita sekarang ni minda, atau minda mereka, fikiran mereka, aqfaluha, ada tutupannya, ada yang menutupnya. Mental dia masih lagi terhalang, mental blockage, ataupun tak terbuka lagi ya, pemikirannya, tak teringin lagi nak mengambil pelajaran dan ingatan. Apakah begitu? Maka jangan kita jadi golongan yang
menutup dirinya, menutup mindanya daripada mengambil pelajaran ingatan akan Al-Quran itu. Jadi Al-Quran ini untuk kita beriman dan beramal dengannya, insya-Allah. Bahkan kalau kita kaji dalam Al-Quran, banyak ayat-ayat lain yang Allah mengingatkan supaya apa? Supaya fastaqim kama umirta, maka istiqamahlah, beramal berterusanlah sebagaimana engkau telah diperintahkan. Jadi dalam keadaan begini, kita perlu berusaha dari masa ke semasa, iaitu untuk memahami Al-Quran, mempelajari Al-Quran, ambil ingatan dan pelajaran daripadanya. Sebenarnya Mas Gian, inilah senarai rujukan-rujukan yang kita akan gunakan dari masa ke semasa, iaitu untuk kita meneliti Al-Quran, kita mempelajari bahasa Al-Quran. Dan dari kesempatan terdahulu saya selalu berikan tumpuan untuk memahami bacaan-bacaan solat. Daripada ayat-ayat Al-Quran ini juga kita akan belajar juga kawaid, iaitu tata bahasa Arab. Dari masa ke semasa kita akan sentuh. Baik, saya dahulukan pada kali ini untuk kita meneliti bacaan solat. Bacaan solat yang kita setiap hari kita solat dalam bahasa Arab. Maka kita mahu apa yang kita baca, kita faham dan mengerti. Apatah lagi seboleh-bolehnya dengan apa yang kita baca dalam solat itu, kita berupaya untuk membaca dan menulisnya. Jadi kalau kita lihat kepada rujukan-rujukan yang ada, insya-Allah kita nak meneliti bacaan-bacaan solat, kerana setiap hari kita berinteraksi dengan Allah Ta'ala. Bahkan sebenarnya setiap waktu dan ketika kita berinteraksi dengan Allah Ta'ala. Sebab kehidupan kita ini adalah ibadah. Dan kita telah pun dalam kesempatan terdahulu mempelajari bacaan kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi bacaan syahadah ini merupakan sebahagian daripada rukun Islam, dan bacaan syahadah juga adalah sebahagian daripada bacaan dalam solat, iaitu dalam tahiyat awal dan tahiyat akhir. Jadi apa makna asyhadu? Aku bersaksi, an, bahawa, la, tiada, ilaha, Tuhan yang disembah, illa, melainkan, Allahu, Allah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa, dan asyhadu, aku bersaksi, anna, bahwasanya Muhammadan, Nabi Muhammad, Rasulullah, pesuruh Allah. Jadi bagi kita, hendaklah kita mahir membaca, menulis, dan kita mengerti setiap kalimat apa yang kita baca dan kita lafazkan, dan apatah lagi tuntutan-tuntutan kalimah syahadah. Jadi ini ulang kaji. Setelah bacaan syahadah dahulu, kita juga mempelajari macam mana bacaan ta'awuz. Apa bacaan ta'awuz? Bacaan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baik, a'udzu, aku berlindung, billah, dengan Allah, min, daripada syaitani, syaitan itu ar-rajimi, yang direjam itu. Jadi kita sebelum membaca Al-Quran, sebenarnya Allah Ta'ala suruh kita membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dan ini pun telah pun kita sama-sama pelajari ataupun telah pun kita semak terdahulu. Itu dalam surah An-Nahl, iaitu surah yang ke-16, ayat yang ke-98, 99, 100. Allah sebutkan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, fa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonirrajim. Maka apabila engkau baca Al-Quran, fasta'iz billah, maka mohon perlindunganlah dengan Allah, minasyaitonirrajim, daripada syaitan yang direjam. Dan ayat yang berikut daripada itu kita tahu Allah kata, innahu laisa lahu sultanan 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya syaitan itu laisa lahu sultanan, tiadalah baginya kekuasaan, 'alal ladzina amanu, ke atas orang-orang yang beriman, wa 'ala rabbihim yatawakkalun, dan atas Tuhan mereka bertawakal. Jadi syaitan tidak ada kekuasaan atas orang beriman dan bertawakal kepada Allah.
Innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawnahu walladzina hum bihi musyrikun. Sesungguhnya tiada lain melainkan kekuasaan syaitan atas orang-orang yang mereka berwalikan kepada syaitan. Itu jadikan syaitan tu sebagai sembahan, sebagai ikutan, sebagai pemimpin ketua, dan orang yang walladzina hum bihi musyrikun, dan orang yang mereka dengan Allah Ta'ala buat syirik. Buat syirik kepada Allah Ta'ala, maka Allah biarkan syaitan tu menguasai orang tu. Maka kita tak mau jadi begitu. Terusnya dahulu kita juga telah meneliti bacaan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismi dengan nama Allah, ya Allah. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahmani yang maha pemurah itu, Ar-Rahimi yang maha penyayang itu. Baik, bacaan Bismillahirrahmanirrahim sebenarnya adalah sebahagian daripada suratul Fatihah. Ya. Dan kita pun telah meneliti sama-sama terdahulu. Dan seterusnya dalam bacaan suratul Fatihah kita telah meneliti Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, alhamdulillah, puji-pujian itu lillah, bagi Allah. Rabbil alamin, Rabbi, Rabb, Tuhan yang mencipta, Tuhan yang mentadbir, ya. Al-alamina, sekalian alam itu. Seterusnya bacaan suratul Fatihah adalah Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmani yang maha pemurah itu, Ar-Rahimi yang maha penyayang itu. Jadi kalau kita perhatikan kalimat yang sama berulang, itu bagaimana yang kita baca dalam ayat basmalah tadi, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Maka perkataan Ar-Rahmani yang maha pemurah itu, Ar-Rahimi yang maha penyayang itu. Baik, saya ingin terangkan sedikit lagi mengenai Ar-Rahmani. Ini adalah sifat bagi Allah Ta'ala. Sebagaimana di permulaan ayat tadi, Alhamdulillah, segala puji-pujian bagi Allah. Siapa Allah Ta'ala? Allah Ta'ala dia adalah Rabbil Alamin. Jadi ayat yang menerangkan sifat Allah Ta'ala, dia adalah Rabbil Alamin. Dialah Rabb, Tuhan yang mencipta dan mentadbir sekalian alam. Allah Ta'ala juga Ar-Rahmani, yang maha pemurah itu. Inilah sifat keterangan mengenai Allah Ta'ala. Dia yang maha pemurah itu, Ar-Rahimi, yang maha penyayang itu. Yang maha pengasih itu. Jadi penyayang dan pengasih, makna yang sangat dekat, ya. Jadi sedikit penjelasan, iaitu bila kita sebut kalimah Ar-Rahmani, Allah yang maha pemurah, maksudnya Allah Ta'ala dia sifat pemurahnya kepada seluruh makhluk, bahkan kepada manusia dan jin. Dan pemurahnya Allah Ta'ala ini meliputi kepada golongan yang beriman dan juga yang kafir. Allah ini sangat pemurah. Walaupun ada makhluk daripada manusia dan jin yang kafir, derhaka kepada Allah, tapi Allah dengan sifat pemurahnya memberi kurnia yang macam-macam, yang banyak kepada semua, termasuk yang beriman dan juga yang tidak beriman. Pemurahnya Allah Ta'ala, ya. Bila kita membaca Ar-Rahimi yang maha penyayang, Allah Ta'ala dia sayang, kasih dan sayang hanya kepada orang beriman. Ya, dalam Al-Quran Allah kata apa? Wa kana bil mu'minina rahima. Adalah Allah Ta'ala dengan orang yang beriman itu sangat menyayangi. Allah sayang, Allah cinta, Allah suka. Dan Allah benci dan tak suka kepada orang-orang yang kufur, derhaka kepada Allah. Maka bila kita membaca ayat-ayat daripada suratul Fatihah, bila kita membaca kalimat Ar-Rahmani yang maha pemurah, maka kita perlu bersyukur. Allah sangat pemurah. Allah beri tanpa tersekat-sekat, ya. Pemberiannya meluas kepada semua. Walaupun orang itu derhaka dan kufur kepada Allah, tapi Allah tetap beri. Dalam satu ayat lain Allah ingatkan, alam tara annallah sakhkhara lakum ma fis samawati ma fil ardh. Apakah kau tak lihat bahawa Allah Ta'ala itu sakhkhara lakum, telah menjadikan berkhidmat bagi kamu, ma fis samawati ma fil ardh, apa yang di langit, apa yang di bumi.
Wa asbagha 'alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Dan dia telah melimpah ruahkan ke atas kamu nikmatnya zahir dan batin. Maka Allah beri dengan melimpah ruah dengan banyak sangat. Ya. Jadi pemurahnya Allah Ta'ala. Dan Allah Maha Penyayang. Allah sangat sayang dan Allah kasih. Dan kasih Allah Ta'ala, sayang Allah Ta'ala kepada orang beriman. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah beri syurga, Allah beri pahala, Allah beri rahmat, dan Allah juga janjikan macam-macam nikmat di hari kemudian besok untuk orang beriman. Di hari kemudian tidak ada nikmat dan keseronokan bagi orang-orang kafir derhaka. Yang dapat hanya kepada orang beriman. Bahkan kita telah diberi berita gembira oleh Allah Ta'ala. Ya? Wabashiril ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ila akhir ayat. Allah kata, wabashiril ladzina amanu, dan berilah berita gembira kepada orang yang beriman. Wa amilus salihat, dan juga orang yang beramal saleh. Anna lahum jannatin, kalau bagi mereka itu syurga-syurga. Tajri min tahtiha al-anhar, tajri min tahtiha al-anhar, yang mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai itu. Dan ayat itu seterusnya hingga akhir ayat. Itu berita gembira kepada orang beriman, itu syurga. Di sebaliknya, kalau orang yang kafir, munafik, mereka dijanjikan apa? Azab. Dan kita tidak mau azab. Dan kita nakkan rahmat dan kasih sayang Allah dunia dan di akhirat. Tak mau kita murka Allah, tak mau kita azab dan neraka Allah. Seterusnya kita perhatikan ayat berikut, dan ini adalah kita sambungan daripada usaha yang terdahulu. Maliki yaumiddin, ya. Maliki, yang memiliki. Maliki juga boleh kita terjemah yang menguasai. Maliki yaumiddin, hari yaumiddin. Baik, kalau kita perhatikan kalimat yaumi itu maknanya hari. Yaumi, hari. Ad-dini adalah perkataan alif tu, alif lam tu al, padu dinin, din. Ya. Jadi bila bersambung ad-dini, din itu secara verbatim. Maka bagaimana pula timbul maksud hari pembalasan? Baik, untuk nak kita memahami ayat-ayat Allah ini dengan kita kata kemas dan teratur, perkataan Yaumiddin sebenarnya ada ditanya, ada disebut dalam ayat-ayat lain yang Allah suruh kita meneliti apa itu Yaumiddin. Baik, saya ambil kesempatan ini untuk terangkan sedikit. Perkataan Yaumiddin ini, kalau berbetinnya yaumi, hari, ad-dini, ad-din. Tapi kalau kita perhatikan dalam surah Al-Infitar, ada pertanyaan yang Allah lemparkan kepada kita supaya ambil pelajaran. Wa ma adraka ma yaumuddin, thumma ma adraka ma yaumuddin, yauma la tamliku li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Baik, dalam surah Al-Infitar, kita buka sekejap surah Al-Infitar, kerana di situ ada ayat yang Allah Ta'ala tanyakan kepada kita supaya kita mengambil iktibar. Perhatikan sekejap surah Al-Infitar. Saya pun dah tak begitu terang jelas ni. Baik. Ini dia. Surah Al-Infitar, surah yang ke 82 ya. Ayat yang ke-17 ya. Allah Taala tanya, "Wa ma adraka ma yaumuddin." Kita pelajari ya, wa dan ma, apakah adraka, telah mengetahui engkau, telah memberitahu engkau, apakah telah mendapati engkau. Ma, apa itu yaumuddin, yaumuddin itu. Allah tanya, wa ma adraka ma yaumuddin. Tahukah kamu apakah yaumuddin itu?
Sebab perkataan yaumuddin, ya. Kalau dalam suratul Fatihah, yaumiddin, ya, barisnya. Satu yaumu, di sini yaumi, ya. Jadi yaumuddin, yaumiddin, perkataan yang sama. Tapi dari sudut baris itu kerana ada dia panggil konteks awamil yang barisnya satu yaumu, satu yaumi, ya. Kemudian ayat berikut Allah tanya lagi. Summa ma adraka ma yaumuddin. Summa, kemudian ma, apakah ya, adraka, telah mengetahui engkau, ma yaumuddin, ma apa yaumuddin, yaumuddin itu. Ini Allah tanya, ya. Sekali lagi, tahukah kamu apakah yaumuddin itu? Itu terjemahan umum dia. Jadi perkataan yaumuddin itu berulang. Allah tanya, summa ma adraka ma yaumuddin. Kemudian apa yang memberitahu engkau, apakah engkau ketahui apa yaumuddin itu? Allah tanya, tahu tak apa hari, apa yaumuddin itu? Ini jawapannya. Apa yaumuddin itu? Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Allah jelaskan, yauma, hari. Yaumuddin itu adalah hari di mana la tiada, tamliku, ia memiliki, ia menguasai, nafsun, oleh satu diri, li, bagi, nafsin, satu diri, syai'an, akan sesuatu. Wal amru, wa, dan al amru, urusan itu, yauma idzin, di hari itu, lillah, milik Allah, kepunyaan Allah. Jadi hari yaumuddin adalah hari yang mana tiada ia miliki oleh satu diri, bagi dirinya, bagi diri satu diri yang lain sesuatu. Jadi diri, kekuasaan, pemilikan dah bukan milik kita. Kita dah tak ada bidang kuasa. Ya. Kita tak memiliki dan tak menguasai diri kita sendiri, apatah lagi orang lain. Dan segala urusan di hari itu milik Allah, kepunyaan Allah, kekuasaan Allah Ta'ala. Jadi kalau kita perhati dalam konteks hari Yaumiddin, ya, maksudnya hari yang mana bermula waktu ketika manusia dah tak memiliki pilihan lagi dah. Manusia dah tak memiliki kuasa ke atas dirinya dan juga benda-benda yang lain. Jadi kalau bahasa kita bermula dengan hari apa? Hari yang ditiup sangkakala yang pertama. Iaitu apabila ditiup sangkakala yang pertama, maka segala alam semesta ini musnah. Yaumul Haqqah, hari terpecah belah. Yaumul Zalzalah, hari kegoncangan. Ya. Maka bila dah dihancurkan alam semesta, termasuk manusia, the next phase adalah manusia itu dibangkitkan. Yaumul Ba'tsu, hari kebangkitan. Manusia dibangkitkan di padang mahsyar. Yaumul Qiyamah, qiyam, hari didirikan. Kita dihimpunkan di padang mahsyar. Kemudian kita manusia menunggu. Menunggu untuk apa? Yaumul Hisab, hari perhitungan. Hari yang akan ditimbang segala amal, diadili. Manusia akan diadili oleh Allah Ta'ala. Maka disitulah kita tahu, sebagaimana ayat lain Allah kata apa? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. فَمَنْ يَعْمَلْ, orang yang dia beramal mithqala dzarratin khairan yarah, setimbangan zarah kebaikan dilihatnya. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, orang yang dia beramal setimbangan zarah kejahatan, dia pun akan lihat akibatnya. Ya. Jadi disitulah hari yang manusia akan disoal, akan ditanya. Summa tus'aluna yawma idzin 'anin na'im. Kemudian kamu pasti disoal, ditanya di hari itu daripada segala nikmat.
Maka dah disoal, dah ditanya, dah diadili, barulah lepas tu yaumul jaza, hari pembalasan, ya, hari diberi pembalasan. Jadi pembalasan tu ada balasan baik dengan baik, buruk dibalas buruk, balasan baik, balasan syurga, balasan nikmat. Ada juga balasan neraka, azab. Maka hari pembalasan. Maka kita bila kita fahami ya bahawa hari Yaumiddin ini merangkumi fasa-fasa yang berlaku di hari kemudian itu besok. Ya. Maka dalam kitab tafsir juga ada diterangkan Yaumiddin itu juga bermaksud hari agama, maksudnya hari terbukti benar agama Allah ini. Yang di dunia kita disampaikan mengenai agama Allah. Apa yang Allah perintah dan syariatkan. Apa yang Allah janjikan, semua benar belaka. Termasuklah apa yang akan berlaku di hari kiamat, di hari akhirat, di hari kebangkitan, di hari perhitungan, dan di hari pembalasan. Jadi dalam penterjemahan, di dalam masyarakat kita telah biasa terjemahkan Yaumiddin, hari pembalasan. Kadang-kadang ada juga Yaumiddin, hari kiamat. Betul juga. Macam bahasa Inggeris, ada ketikanya kita kata Day of Judgment ataupun Day Hereafter. Itulah Yaumiddin. Jadi Maliki yang memiliki, yang menguasai Yaumiddin, hari Yaumiddin, hari pembalasan, hari kemudian, hari akhirat. Itu semua betul. Baik, seterusnya Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya, apa makna iya? Kepada. Iya juga boleh akan. Ka, engkau. Ya, ka, engkau. Na'budu. Na'budu, kami sembah. Ya, na'budu, kami sembah. Wa, dan iya, kepada. Boleh juga iya, akan. Iya boleh juga hanya. Ka, engkau. Nasta'inu, kami minta pertolongan. Kami minta tolong. Kami minta bantuan. Baik, ayat ini Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi kalau kita perhatikan dalam konteks suratul Fatihah, selepas kita kenal siapa dia Allah dan kita menyatakan bahawa alhamdulillah, segala puji-pujian itu bagi Allah. Allah dialah Rabbil Alamin. Allah dialah Ar-Rahmani. Allah dialah Ar-Rahimi. Allah dialah juga Maliki Yaumiddin. Dialah yang memiliki, menguasai hari Yaumiddin, hari kemudian, hari pembalasan. Kemudian kita menyatakan Iyyaka na'budu. Iyyaka, kepada engkau. Hanya engkau, akan engkaulah. Na'budu, kami sembah. Jadi kalimah na'budu ni adalah fa'il mudhari'. Fa'il mudhari'. Jadi fa'il makna perbuatan, yang mudhari' makna perbuatan yang sedang buat, sentiasa buat. Jadi kami beribadah. Na'budu juga boleh terima kami sembah, kami beribadah. Na'budu boleh juga terjemah kami mengabdikan diri. Na'budu, kami memperhambakan diri. Kalimah ain badal, ya. Maka bila nun di depan, na'budu fi'il mudhari', kami sentiasa beribadah. Kami sentiasa memperhambakan diri. Kami sentiasa mengabdikan diri. Hanya kepada engkau, hanya akan dikau kami mengabdikan diri. Kita mengabdikan diri hanya kepada Allah Ta'ala, tidak kepada yang lain. Sebenarnya ini juga seiring dengan apa yang kita baca dalam syahadah. La ilaha illallah. La, tiada, ilaha, Tuhan yang disembah, illa, melainkan
Allahu Allah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang layak disembah, tiada Tuhan yang kita layak memperhambakan diri melainkan hanya kepada Allah Ta'ala. Iyyaka na'budu. Hanya Engkau kami beribadah. Hanya kepada Engkau kami mengabdi diri. Hanya kepada Engkau kami memperhambakan diri. Wa iyyaka nasta'in. Wa dan iya kepada Engkau nasta'inu kami minta pertolongan. Jadi kita juga Allah Ta'ala ajar bahawa hanya kepada Dia sahajalah. Wa iyyaka dan iya hanya Engkau. Iyyaka hanya Engkau. Hanya kepada Engkau. Nasta'inu kami minta pertolongan. Jadi kita makhluk manusia, semua makhluk sifatnya serba lemah, serba kekurangan. Ya. Maka bila kita nakkan pertolongan, bantuan, mintalah. Ya. Minta kepada Allah Ta'ala. Dan dalam Al-Quran ada ayat yang Allah kata, wasta'inu bis sabri was salah. Wasta'inu, dan minta pertolonganlah oleh kamu bis sabri, dengan sabar, was salah, dan dengan salat. Jadi nak minta pertolongan kepada Allah Ta'ala, wasta'inu bis sabri was salah. Minta pertolonganlah oleh kamu dengan sabar. Jadi nak minta tolong kepada Allah Ta'ala mesti dengan kesabaran. Maknanya apa? Kita melaksanakan usaha ikhtiar, melaksanakan suruhan Allah, perintah Allah. Untuk mendapatkan sesuatu kena berusaha, kena buat amal-amal yang menyampaikan kepada maksud tujuan tu. Maka jangan kita berdoa tapi tak berikhtiar. Itu bukan caranya. Kita berdoa, minta kepada Allah Ta'ala, dan kita juga berikhtiar. Pentingnya kita berusaha. Ikhtiar tu pun kena betulnya. Ya? Dan dalam Islam penting usaha ikhtiar kita agar ianya menjadi amal ibadah, mestilah menepati peraturan Allah, syariat Allah. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi pernah kata apa? Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Orang yang beramal amalan laisa alaihi amruna, tiadalah atas perkara itu perintah kami, fahuwa raddun, maka dia tertolak. Tak dikira sebagai amal yang soleh. Maka kita berusaha berikhtiar dengan sabar, mestilah dengan cara yang menepati syariat. Wasta'inu bis sabri was salah, dan juga mohon pertolongan dengan solat. Maksudnya apa? Ya, dirikan solat. Bila solat itu kita sebenarnya bercakap-cakap dengan Allah Ta'ala. Kita berdoa dan kita nyatakan hajat-hajat, keinginan kita. Sama ada kita nak solat sembahyang sunat, solat hajat secara khusus, ataupun kita solat sama ada solat fardu atau solat nawafil atau solat sunat. Dan dalam kita waktu sujud boleh berdoa, minta kepada Allah Ta'ala. Dan memang ada hadis Nabi SAW yang menerangkan iaitu keadaan yang akrabu ma yakunu abdi, keadaan yang paling hampir seorang hamba itu li rabbihi, bagi Tuhannya, wa huwa sajidun, dalam keadaan dia sedang solat. Maka Nabi kata dalam keadaan begitu, fakthirud doa, maka perbanyakkan oleh kamu doa. Jadi keadaan aqrabu ma yakunu abdi li rabbih, paling rapat, paling hampir keadaan seorang hamba itu bagi Tuhannya, wa huwa sajidun, dalam keadaan dia sedang sujud. Fakthirud doa, maka perbanyakkan oleh kamu akan doa. Maka waktu kita sedang sujud kepada Allah Ta'ala dalam solat, itulah terbaik kita baca doa. Dan kalau nak baca secara kuat, baca dengan bahasa Arab.
doa-doa yang kita pelajari daripada Al-Quran atau daripada hadis, paling-paling tidak baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dan mungkin doa-doa yang dipelajari daripada hadis Nabi SAW, ataupun kita boleh ulang-ulangi doa yang kita selalu baca dalam salat juga, ya. Bighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fa'ni. Ataupun macam kita baca dalam doa waktu doa kunut, Allahumma hdini fiman hadait wa'afini fiman afait. Berdoa, tapi nak bahas, kalau kita berdoa dalam bahasa Arab boleh dengan bacaan yang kuat, tapi kalau kita tak reti nak sebut dalam bahasa Arab, hajat kita, maka berdoalah dalam, orang Melayu kata, dalam hati nurani, dalam fikiran kita, fikirkan, makna kita berkata-kata kepada Allah Ta'ala melalui pemikiran kita, apa yang kita fikir. Yang orang Melayu kata berdoa dalam hati. Jadi minta kepada Allah Ta'ala apa yang kita hajati, dan permintaan kita itu mestilah perkara-perkara yang diizinkan oleh syarak. Jangan kita minta untuk nak buat maksiat, buat perkara-perkara yang dilarang, dosa, jauhkan. Kalau orang yang minta untuk buat kemaksiat, ini maknanya dia mempersendakan Allah Ta'ala. Kalau minta benda yang buruk pun Allah bagi, tapi yang menanggung akibatnya orang tu juga. Na'udzubillah. Baik, iya kepada engkau na'budu, kami sembah, wa, dan iya kepada engkau nasta'inu, kami minta pertolongan. Baik, seterusnya kalau kita perhatikan ayat ini, seterusnya mendidik kita untuk minta apa? Ihdinas siratal mustaqim, ya. Ihdi, tunjukkan olehmu. Ihdi ini adalah fi'il amar. Ihdi, tunjukkanlah olehmu. Kami. Tunjukkanlah olehmu ya Allah akan kami. As-sirata, jalan itu. As-sirata, jalan itu. Ada alif lam, the path, jalan itu. Ini isim ma'rifah. As-sirata, jalan itu. Al-mustaqima, yang lurus itu. Al-mustaqima, yang lurus itu. Jadi perhatikan, as-sirata, dia ada alif lam, lepas tu ta tu mari hastas. Al-mustaqima pun ada alif lam. Jadi al-mustaqima, mim tu mari atas. Jadi perkataan yang bentuknya begini dia panggil sifat mausuf, ya. Maksudnya apa? Al-mustaqima adalah sifat ataupun keterangan mengenai as-sirata, mausuf yang disifatkan. Itu dipanggil sifat mausuf. Jadi as-sirata, jalan itu, apa ciri, apa keterangan jalan itu? Al-mustaqimah, yang lurus itu. Jadi kita biasa dalam membaca penterjemahan disebut jalan yang lurus itu. Tetapi bila kita belajar lebih mendalam dan teliti, kita mohon, ya Allah, tunjukkan olehmu akan kami jalan itu. Jalan itu yang macam mana itu? Yang lurus itu. Jalan yang lurus itu. Ini kita minta kepada Allah Ta'ala. Kita minta tolong kepada Allah Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada engkau lah kami menyembah, mengabdi diri, dan kepada engkau kami minta tolong. Tolong tunjukkan olehmu ya Allah kepada kami ini jalan yang lurus itu. Jadi ini permintaan yang sangat penting, ya. Kita minta supaya apa? Allah tunjukkan kepada kita jalan yang lurus. Jalan yang lurus yang macam mana tu? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sirata, jalan. Alladzina, orang-orang yang ataupun mereka yang an'amta, telah menikmatkan oleh engkau
Ni an'amta fi'il madhi. Telah menikmatkan oleh engkau. Mana engkau tu? Ta. An'amta telah menikmatkan oleh engkau alaihim, ala atas him mereka. Dua perkataan tu, alaihim atas mereka, ghairi bukan, tidak, ya, ghairi bukan, al-maghdubi orang-orang yang dimurkai itu. Al-maghdubi orang-orang yang dimurkai itu. Bukan, tak mahu kita jalan orang-orang yang dimurkai itu, alaihim atas mereka, wa dan la tidak juga, tak mahu kita, dan tak mahu kita, tak nak kita jalan ad-dallina orang-orang yang sesat itu. Ad-dallina orang-orang yang sesat itu, ya. Jadi ya nun ni menunjukkan ramai, ya. Baik. Ad-dallina dia isim, dan ini adalah isim mudzakkar salim. Jadi dulu telah pernah kita, ya, sentuh dan sama-sama pelajari bahawa kalimat-kalimat isim ini dia ada berbagai bentuk. Di sini isim ini jamak, muzakkar plural, atau muzakkar jadi gendernya laki-laki, salim yang beraturan atau ikut peraturan yanun. Yanun menunjukkan apa? Jamak, ramai, dan ianya bagi kalimat isim muzakkar, ya. Baik. Al-maghdubi orang-orang yang dimurkai itu. Ad-dhalin orang-orang yang sesat itu. Jadi tak mahu kita jalan orang-orang yang dimurkai. Dalam hadis ada diterangkan bahawa al-maghdubi alaihim ni, orang-orang yang dimurkai atas mereka ni, kata Nabi SAW, humul Yahud. Mereka ni golongan orang-orang Yahudi. Ad-dhalina orang-orang yang sesat itu, kata Nabi SAW, humun Nasara. Ada disebut dalam hadis. Orang-orang Nasrani, itu Kristian. Jadi dalam kehidupan kita ni, kita minta kepada Allah Ta'ala supaya Allah tunjukkan kita jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu adalah jalan orang-orang yang Allah beri nikmat ke atas mereka. Golongan yang Allah beri nikmat kepada mereka ni sebenarnya ada disebut dalam Al-Quran, dalam ayat lain, iaitu orang-orang yang Allah kata minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Ya. Ayat itu bermula dengan Allah kata apa? Wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'al ladzi an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah Ta'ala sebutkan, ya, wa may yuti'illah war rasul, barang siapa yang dia taat kepada Allah dan Rasul, fa ulaika maka mereka itu, ma'alladzi an'ama Allahu 'alaihim bersama dengan orang-orang yang Allah Ta'ala beri nikmat ke atas mereka, minan nabiyyin daripada para nabi, was-siddiqin orang as-siddiq mana orang yang sangat membenarkan, macam Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq sangat membenarkan apa yang Nabi sampaikan, apa yang Nabi dakwahkan. Wasyuhada, para syuhada. Siapa para syuhada? Adalah orang-orang yang sanggup mengorbankan nyawa dia untuk agama Allah. Berperang, berjuang, sampai sanggup mengorbankan jiwa raga, nyawanya, hartanya untuk agama Allah. Itulah para syuhada. As-salihin, orang yang saleh. Saleh mana? Orang yang benar, orang yang betul, saleh. Orang yang beramal dengan amal yang saleh. Maka kita minta jalan orang yang begitu, jalan para nabi, jalan para as-siddiqin, para syuhada dan para salihin. Maka kita kena ada ilmu macam mana amal-amal kehidupan para rasul, para anbiya dalam mengabdi diri kepada Allah Ta'ala.
dalam mengikut perintah dan syariat Allah. Begitu juga kita kena tahu, kena ada ilmu bagaimana orang-orang as-siddiqin yang sangat membenarkan, ya, dengan perkataannya, dengan perbuatannya, dengan pemikirannya, ya. Itu sebab kita kalau kaji selepas baca Quran selalu baca apa? Sadaqallahul azim. Maha benar Allah yang maha besar. Benar sungguh apa yang Allah kata. Dan kita mengiyakan untuk kita apa? Kita nak amalkan, pegang dalam kehidupan, beriman dan beramal dengan apa yang Allah telah turunkan daripada kitabnya, ya, perkataannya, ya, syariatnya. Jadi orang-orang yang Allah beri nikmat atas mereka itu daripada golongan-golongan yang hebat itu kita kena kenal dan kita kena tahu itu beramal. Begitu juga kita kata tak mahu kita ghairil maghdubi alaihim. Ghairi bukan. Tak mahu kita. Orang-orang jalan orang-orang yang dimurkai atas mereka. Dimurkai, apa yang mengundang murka Allah, jangan kita buat. Orang Yahudi banyak dalam kehidupan mereka ni buat perkara-perkara yang mengundang murka Allah. Maka kita jangan ikut jalan mereka. Jadi bagaimana orang-orang Yahudi mendapat kemurkaan Allah, kita jangan ikut. Begitu juga dalam kehidupan kita ini, kita kena jaga. Jangan kita buat sesuatu yang mengundang murka Allah. Contohnya Allah Ta'ala bagi tahu kepada kita, kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Kabura maqtan indallah, amat besar kebencian, kemarahan, kemurkaan di sisi Allah Ta'ala, an taqulu ma la taf'alun, bahawa kamu kata, kamu cakap apa yang kamu tak buat. Cakap je tapi tak buat. Maka jangan kita jadi macam golongan ahli kitab, ya. Sehingga Allah kata, Allah tanya, atamuruna nas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun. Atamuruna nas bil birri, apa kamu menyuruh manusia itu dengan kebaikan? Atamuruna nas bil birri, apakah kamu suruh manusia dengan kebaikan? Kemudian watan sauna anfusakum, padahal kamu lupa terhadap diri kamu. Suruh orang tapi kamu sendiri tak buat. Sedangkan kamu baca kitab Allah. Wa atamuruna nas bil birri wa tansawna anfusakum. Atamuruna nas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab, padahal kamu baca kitab Allah itu. Afala ta'qilun, apa kamu tak berakal? Jadi kita tak mau jadi golongan yang begitu, ya, yang dia suruh manusia dengan kebaikan tapi dia lupakan diri dia, sedangkan dia baca kitab Allah. Tak berakal ke? Jadi kita umat Islam tak mau, ya, kita baca Quran tapi tidak melaksanakan perintah-perintah Allah yang ada dalam Al-Quran. Itu mengundang murka Allah sebenarnya, ya. Begitu juga tak mau kita jalan ad-dhalin, itu orang-orang sesat, sebagaimana orang-orang Nasara menyimpang daripada kitab yang Allah turunkan. Jadi mereka sesat. Mereka buat amal yang tak ikut apa yang disyariatkan, apa yang Allah perintah. Jadi tak mahu kita jadi begitu. Dan hari ini umat Islam telah dijauhkan daripada Al-Quran dalam banyak sudut. Ramai yang tak berhenti baca, ramai yang tak faham, ramai yang tak amal, tak laksanakan, ramai yang menyimpang dari perintah Allah. Sebenarnya iblis laknatullah, dia adalah golongan yang Allah kata apa? Kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Dia ni daripada golongan jin yang telah menyimpang dia daripada perintah Tuhannya. Maka iblis hendak supaya manusia ikut perangai dia, menyimpang dari perintah Allah, menyimpang dari agama Allah, menyimpang daripada syariat Allah.
Jadi jemaah yang dikasihkan pada malam ini, alhamdulillah sengaja saya segerakan ya penelitian ayat-ayat dalam surah Al-Fatihah sampai ayat yang terakhir sampai waladdallin. Dan selepas kita baca surah Al-Fatihah, kita baca apa? Amin. Jadi dikatakan amin itu perkenankanlah. Ya, ya Allah, betul, perkenankanlah. Amin. Ya. Baik. Jemaah sekalian, untuk malam ini sebelum kita habiskan sesi perkongsian asas bahasa Al-Quran dan tadabbur Al-Quran, mari kita sentuh sedikit yang terkait dalam kitab Qawaid bahasa Arab. Sedikit lagi, ini dah hampir 10:30. Baik, kita tahu masa kita meneliti kitab ni mula-mula pembagian kata dalam bahasa Arab, kita tahu ada perkataan apa? Isim, fi'il dan harf. Isim itu apa? Nama, perkataan nama. Nama benda, nama barang, nama alat, nama tempat, macam-macam nama. Ada fi'il, perbuatan, kata kerja. Ini bahasa Indonesia. Perbuatan macam-macam. Ada fi'il madhi, past tense, fi'il mudhari', present tense. Ada fi'il amar, tadi kita telah jumpa fi'il amar, itu perintah. Kemudian perkataan harf, kata tugas, tugas untuk menyambung dan juga tugas macam membaris bawahkan isim selepas harf jar. Kemudian kita dulu telah juga sama-sama pelajari dan kongsikan dalam kategori isim ni ada banyak, termasuk isim alam. Isim alam ni apa? Nama bagi benda, nama bagi orang, nama bagi tempat. Contoh-contohnya ni Muhammad, Adam, Idris, Nuh, itu nama orang, nama tempat, Mekah, Madinah. Ini bagi isim alam. Jadi ianya secara ma'rifah khusus. Kemudian dulu kita telah juga sentuh daripada isim ni dia ada gender dia, ada muzakkar, iaitu dikatakan isim muzakkar, gendernya laki-laki. Ada isim yang muannas, maksudnya apa? Ya, gendernya perempuan, muzakkar laki-laki, muannas perempuan. Dan contoh-contoh pun telah pun kita sama-sama teliti dahulu. Kemudian inilah pada kali ini nak sebutkan bahawa isim dia ada dalam bentuk mufrad, musanna dan jama'. Bila dia kata mufrad, apa dia kata? Isim mufrad, tunggal. Jadi dari segi bilangan bentuk-bentuk isim itu dibagi pada 3. Mufrad, tunggal, kata benda yang untuk satu atau sendiri. Jadi kita kata singular, isim mufrad. Kemudian ada isim musanna, mana kata benda yang jumlahnya 2, isim untuk 2 barang, 2 benda. Kemudian dia panggil ada isim jama', plural, kata benda yang jumlahnya lebih dari 2, 3 dan seterusnya. Jadi mufrad 1, musanna untuk 2, jama' plural itu 3 dan ke atas. Baik, isim musanna kalau 2 selalu beraturan, yakni diakhiri dengan huruf nun, nun kasrah, nun berbaris bawah, baik untuk isim muzakkar maupun isim muannas. Jadi sini ada perbincangan sedikit, contoh-contoh. Kalau perkataan untuk mufrad, dia panggil rajulun, seorang lelaki. Kalau untuk 2 laki-laki, rajulani. Ini tengok ada alif nun baris bawah. Jannatun, jannah pertama sekali ini adalah mufrad dan dia adalah muannas, mana kalimat perempuan. Tapi kalau maksudnya apa? Kebun, jannah ataupun syurga. Kalau 2 kebun, jannatani, itulah penggunaan ada alif nun baris bawah, menunjukkan apa?
2 buah kebun. Macam perkataan muslimun, satu orang, seorang muslim. Kalau 2 orang muslim, muslimani. Ini contoh. Begitu juga muslimatun, seorang muslimah, seorang perempuan Islam. Muslimatani, 2 orang muslimah. Ini contoh-contoh. Jadi seterusnya dalam perbincangan isim tadi, ada dipanggil jamak. Jamak ni mana? Plural. Jadi 3 dan ke atas. Bila kata jamak, dia pula ada 2 kategori. Satu jamak salim, satu jamak taksir. Jadi jamak salim, contohnya, inilah dipanggil ibnun, seorang putera, banuna, putera-putera. Jadi tengok waununnya fungsi itu menunjukkan apa? Ramai untuk laki-laki. Ini bintun, seorang putri, anak perempuan. Kalau plural, banatun, banat, gitu lah. Ada alif ta maftuhah, ta yang terbuka. Jadi di sinilah contoh-contoh. Kalau muslimun, seorang muslim. Kalau ramai, muslimuna, tengok waunun, menunjukkan ramai bagi muzakkar salim dia panggil. Salim, tapi ini untuk muzakkar. Ini salim, ini untuk muannas. Itu muannas salim. Kalau muslimatun, seorang muslimah. Kemudian muslimatun. Tengok ada alif ta. Ini menunjukkan dia jamak muannas salim. Jadi ini muzakkar salim, ini muannas salim. Jadi pedoman-pedomannya kita tahu. Kalau untuk laki-laki penggunaan waunun, kalau untuk perempuan penggunaan alif ta. Dan sebagai penutup, dia kata jamak, satu lagi dia panggil jamak taksir. Jamak taksir ni jamak yang bentuknya tidak beraturan. Kalau jamak salim tadi bentuknya beraturan. Aturannya apa? Alif ta ataupun waunun ataupun yanun. Tapi kalau ini tidak beraturan, maksudnya apa? Perkataan itu berubah ejaan dia. Rasulun, seorang rasul. Kalau ramai, rusulun, tak ada penggunaan waunun ataupun alif ta. Alimun, seorang yang alim, seorang yang berilmu. Kalau ramai, ulama'u, tengok ejaan dia berubah. Itu ditaksirkan begitu. Rajulun, seorang lelaki. Kalau ramai, rijalun. Tengok ejaannya berubah. Imra'atun, seorang perempuan. Yang ada apa? Nisa'un, lagi pula sebutannya berbeza. Jadi itulah contoh-contoh dia panggil jamak. Ini dia panggil jamak taksir. Ini dah ada ingatan daripada pengarang kitab ni. Ingat, jangan melangkah ke halaman selanjutnya sebelum mengerti pelajaran di atas dan menghafal semua kosakata yang baru anda temukan. Jadi yang kita temukan tadi bukan hanya dalam kitab Qawaid, termasuk dalam ayat-ayat yang kita pelajari daripada suratul Fatihah dan juga ayat-ayat yang sempat saya rujuk. Baik jemaah sekalian, dah pukul 10.34. Hampir sejam kita berkongsi, bersiaran, dan insyaAllah kesempatan lain kita akan tengok apa itu isim isyarah. Jadi kembali semula kepada apa yang kita pelajari daripada Al-Quran tadi. Jadi sebagai ulang kaji, sebagai ingatan, dalam surah Muhammad Allah kata, afala yattadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Maka apakah tiada mereka tadabbur, ambil pelajaran akan Al-Quran itu, atau mereka tak ambil pelajaran? Kenapa? Ala qulubin aqfaluha, atas qulub mereka, akal fikiran, minda mereka ni ada tutupan yang menutupnya. Kadang seorang tu dia sendiri menutup dirinya daripada kebenaran. Kita patut open up, expose ourselves, buka diri kita, buka minda kita. Orang Melayu kata apa? Bukalah hati kita. Jangan tak terbuka, tak tergerak untuk nak ambil pelajaran dan ingatan daripada Al-Quran. Selanjutnya, itu saja perkongsian pada malam ini, dan insyaAllah kita akhiri dengan doa. Semoga apa yang kita usaha dan apa yang kita baca ini, apa yang kita kongsi ini
ada kebaikan dan manfaatnya insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, perlihatkan kepada kami kebenaran itu sebagai kebenaran, berilah kekuatan dan keupayaan kepada kami untuk mengikut kebenaran itu. Perlihatkan kepada kami kebatilan itu sebagai kebatilan, berilah kekuatan dan keupayaan kepada kami untuk meninggalkan kebatilan tersebut. Allah ya Rahman ya Rahim, jadikan kami semua ini orang yang suka dan cinta kepada keimanan. Hiasilah keimanan itu dalam hati jiwa sanubari kami. Jadikan kami ini orang benci dan tidak suka kepada kekufuran, kemaksiatan, dan tetapkan kami di atas jalan yang lurus yang kau ridhoi di dunia dan di akhirat. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma afina min kulli bala wal waba wa min syarri kulli dabatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah, itulah perkongsian kita pada malam ini. Tengok senarai pada malam ini, alhamdulillah adalah dalam berapa orang tu? Kalau ikut kita dalam 29 orang, alhamdulillah. Maka insya-Allah panjang umur kita berjumpa dalam pertemuan teman akan datang. Kalau tengok tu adalah saya tengok muka-muka yang kita kenal. Jeff, itu. Ada sebab tu muka tak nampak. Tapi tengok muka ni Mr. Khairul, dia hantar dia punya gambar tu je. Satu lagi yang live ni tak nampak. Tapi suaranya mungkin ada kat situ. Okey, insya-Allah. Kalau ada keperluan-keperluan untuk berinteraksi, tak ada masalah. Dan nampak chat pun tak ada apa tulis apa. Okey. Baik, sebelum kita berundur diri, ada sesiapa yang online ingin mengemukakan soalan ke, pandangan ke, andai kata jika ada. Saya bagi ruang masa sedikit. Silakan jika ada. Alhamdulillah. Tak ada soalan tak ada komen, tak ada apa. Okey, tak ada. Sampai di sini sajalah untuk kita bersiaran malam ini. Ya, siapa tu? Ana Hamdan. Ya, Hamdan dari mana tu? Ana first time ni join. Gitu. Pasal tak ada nampak muka tu, ada voice je keluar. Tu. Memang tiap-tiap hari Rabu Ustaz Yelah, insya-Allah. Buat masa ni itulah jadual kita. Setiap hari Rabu malam Khamis pukul 9.30 lebih kurang lah. Dan kita spend about 1 hour. Anda dari mana ni Hamdan ni? Tak perasan. Hamdan mana satu? Ana di Sentul KL. Masya Allah, alhamdulillah. Kita kenal di Alamaya lah. Okay, mungkin ada perkongsian daripada kawan-kawan mana kan? Okey, ada siapa lagi yang ingin kata bersuara ataupun bersiaran? Tak ada alhamdulillah. Itu saja. Kalau ada apa-apa sebagaimana dalam saya punya presentation ada nombor telefon saya, boleh hubungi, dan juga kalau nak WhatsApp pun boleh juga. Sekian sekali lagi, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.